inilah cara industri ini berniaga dah 30-40 tahun daripada zaman dulu, dah jadi lumrah. Jadi penternak di Pulau Ketam, Pelabuhan Kelang hari ini mendakwa ditindas kerajaan negeri selepas menerima notis perobohan terhadap sangkar ikan yang menjadi sumber pendapatan mereka hampir 30 tahun lalu. Tindakan itu susulan keengganan 36 penternak terpabit membayar bayaran lesen pendudukan sementara sebanyak 40 sen bagi setiap 1 meter persegi sangkar ikan masing-masing seperti yang dikenakan kerajaan Selangor terhadap mereka. Penternak mendakwa sangkar ikan masing-masing akan dirobohkan dalam tempoh 3 bulan selepas pejabat tanah dan daerah mengeluarkan notis perobohan pada 24 Februari lalu.